Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, hari ni kita nak sambung buat animation game. Kali ni kita nak buat game Spaceship punya animation shooter. Kalau di sini saya akan beri anda semua asset dia, asset graphics dia. So kita ada kapal terbang, ada dia punya missile, ada api dia, explosion, and then kita nak buat dia tembak satu biskut dan biskut tu pecah. Okay, background dia dekat galaxy. Okay, jadi pertama sekali apa kita nak buat? Kita nak create new document. Okay, buka animate masing-masing. Kan kita nak set resolution dia, width 1080, height pun 1080. Okay, frame rate kita boleh buat 24 ataupun 30. Jadi ini satu dimension square. Okay, jadi kita boleh upload dekat Instagram contohnya. Okay, sekarang kita nak buat layer pertama. Kita punya layer spaceship. Okay, jadi kita pergi dekat folder kita, dan kita ambil semua ni, kita drag, pergi dekat masuk library. Okay, so kita import semua asset kita yang dah buat, PNG, kita masuk dalam library animate, ataupun kita boleh tekan import to library. Okay, jadi pertama sekali kita ambil spaceship PNG, kita tarik sini. Okay, sekarang ni kita nak buat animation dia, tapi sebelum tu kita convert to symbol, jadikan dia spaceship. Okay, as graphic, double click dalam dia, dia ada kat dalam symbol spaceship, dan kemudian kita namakan lagi layer dia. Okay, ship, kita buat satu lagi layer bawah dia, namakan throttle ataupun api. Okay, so kita masukkan ni throttle 2. Okay, kita bawa letak situ. Okay, sekarang ni saya nak buat dalam 10 frame. Jadi yang untuk ship ni kita insert frame saja. Tapi untuk throttle saya nak buat right click, create classic twin. Okay, so dalam kita nak buat dia dalam 10 frame juga. Yang ni saya remove. Kita remove frame, insert keyframe dekat ujung sekali, dan di tengah-tengahnya tu kita insert lagi satu keyframe. Jadi dekat sini saya ambil transform tool, saya kecilkan sikit, dan saya tarik bawah macam ni. Okay, so kita ada 1, 2, 3 keyframe kembali. Jadi dia akan buat satu pergerakan lah, api tu. Jadi kat sini kita dapat satu pergerakan api. Okay, kita back to scene 1. Pergi balik scene 1. Okay, sekarang ni kalau kita pergi kat layer spaceship ni, kita just extend dalam 5 saat. Contohnya extend frame, dan kita tekan enter, dia akan loop. Loop kita punya animation dalam symbol tadi. Okay, kita dah siap kita punya spaceship. Sekarang ni kita nak buat apa? Kita nak buat background pula. Okay, so saya letak bawah ni spaceship. Okay, saya nak kecilkan sikit macam ni. Okay, kemudian kita buat satu lagi layer background. Letak layer background ni kat bawah sekali. Okay, so anda boleh pilih nak background mana. Kat sini saya ambil background ni lah. Okay, macam ni. Okay, kita kecilkan sikit. Okay, kita kecilkan sikit macam ni. Okay, so apa saya nak buat? Saya tekan convert to symbol background ni, sebagai background BG. Okay, double click dalam dia. So apa yang saya nak buat dekat dalam dia ni, saya nak copy, saya nak paste. Saya nak buat dia, sebab ni background ni dia tile, so kita boleh copy, paste, dan dia akan jadi seamless punya graphics lah. Okay, kemudian kita pergi balik kat sini satu. Apa yang saya nak buat dekat sini, saya insert keyframe, saya create classic twin, dan kemudian saya insert keyframe kat ujung sekali, dan saya gerakkan macam ni. Okay, jadi kita preview, kita tengok apa hasil dia. Nampak tak dia bergerak? Okay, so dia bergerak. Okay, so sekarang kita dah ada
satu optical illusion. Dia dah gerakkan background, jadi nampak macam kapal terbang tu bergerak kan. Okay, jangan lupa kita save dulu. Save Spaceship. Okay, tekan Ctrl Enter dan kita preview. Nampak tak? Okay, kat sini ada line kan. Kalau ada line tu, kita pergi balik dekat kita punya dalam ni dan kita check balik dia rapat ke tak rapat. Yang ni dia tak rapat, jadi dia ada line. Okay, pergi balik. So grafik tu jadi seamless lah satu. Okay, sekarang ni mungkin kita nak panjangkan lagi duration animation kita dalam 9 saat ataupun 10 saat. So kita boleh pergi kat sini. Ini 10 saat Okay, kat sini kita just tarik je. Tarik saja ke sini. Yang atas ni pun tarik saja, insert frame. So kalau kita tengok, okay, so animation ni akan berjalan selama 10 saat lebih kurang. Okay, apa kita nak buat sekarang? Kita nak letak biskut. Okay, buat layer biskut atas dia. Kita nak tembak biskut tu dan biskut tu pecah. Okay. Okay, so sekarang ni kita buat satu macam ni. Simbol biskut. Okay, convert to simbol, kita namakan dia biskut belum pecah. Okay, and then kita duplicate item tu, satu lagi, biskut pecah. Okay, so kita ada dua animation, satu biskut belum pecah, satu biskut pecah. Okay, biskut belum pecah ni dia static macam ni je. Biskut yang pecah ni kita nak double click dalam dia, dan kita nak buat apa? Kita nak buat frame by frame animation dalam dia. Okay, so katakan kita insert blank keyframe on onion skin. Kita nampak Jadi kita ambil satu lagi biskut yang dah pecah tu, letak dalam tu. Insert lagi blank keyframe. Ambil biskut 3, dah pecah banyak. Insert blank keyframe. Biskut keempat pecah. Ambil last sekali, insert blank keyframe juga. Biskut 5 dah pecah, tengah habuk je. Okay, so off onion skin. Insert frame sikit. So setiap animation, setiap keyframe tu ada 2 frame. Okay, kita tekan enter, kita tengok pecah Okay, kalau misalnya terlalu cepat, kita just F5 ataupun insert frame lah. Kita go down sikit animation tu. Okay, pecah. Okay, so kat sini mungkin insert blank keyframe. Pecah. Okay, so nampak tak? Satu pecah, satu lagi belum pecah. Okay, jadi macam mana nak stopkan looping ni? Biar dia punya looping ni tak pecah selalu kan? Jadi dekat sini, ada dekat properties, kita pilih kita punya grafik ni. Kita cakap play graphic S1 saja. Dia nak pecah sekali je. Okay. So katakan dekat sini, kita ada banyak-banyak biskut lah. Ini biskut. Okay, kita boleh delete dulu. Kita duplicate dulu benda ni. Mungkin dekat sini ada biskut. Bila sampai sini, dia tembak biskut tu, pecah. Okay, jadi macam mana? Okay, so kat sini kita boleh tukar. Kita boleh tukar kita punya instant ni, swap symbol, ambil yang pecah macam tu. Tapi belum lagi, bila dia tembak baru dia pecah kan. So kita sekarang nak buat animation dia tembak. Bila dia sampai situ, dia tembak, dia pecah. Okay, jadi kita gerakkan, kita buat okay, yang ni kita biasa gerak lah. So sekarang ni saya nak buat untuk biskut pecah ni, kita buat layer baru. Kita namakan dia biskut pecah. Paste in place. Biskut pecah.
Paste in place. Okay, ini grafik simbol biskut belum pecah kan? Tapi kita nak gerakkan dia. Okay, yang ni kita buat classic twin. Lepas tu kita gerakkan dia lah. Oh, sorry. Kita buat dia classic twin. Okay, lepas tu mungkin dekat saat ketiga ni dia letak insert keyframe dan letak dia ke bawah. Dia ke bawah lah. Dia bawa dia ke bawah. Macam tu. Okay, tengok apa jadi macam tu. Okay, mungkin terlalu cepat. Kalau terlalu cepat, kita gerakkan dia sampai ke saat kelima lah. Okay, kita tengok apa jadi. Okay, dia jalan macam tu. Okay, sekarang ni kita nak buat biskut yang pecah tu pun berjalan juga ke arah spaceship ni. Okay, so kita buat benda yang sama. Mungkin kita tak perlu ada kat sini dulu. Kita pergi sini dulu. Kat sini kita biarkan kosong. Okay, kita buat classic twin. Okay, kemudian mungkin dekat saat ke-6 kita tambah keyframe. Kita bawa ke sini. Okay. Okay, sekarang ni dia gerak kan? Dia gerak macam ni. Okay, mungkin terlalu lambat lah. Saya nak gerakkan dia mungkin saat yang ketiga. Biskut tu dah mulai datang. Oh, dia gerak kan? Kita tarik sikit sini. Okay, itu. Itu. Okay. Okay. Okay, macam tu. Jadi mungkin kita boleh rotate sikit biskut ni. Itu. Okay. Okay, sekarang kita nak buat kapal terbang tu tembak biskut ni. Jadi saya buat satu lagi daya missile ataupun laser atau apa Okay. Bila mungkin dekat sampai dekat sini kita nak buat dia insert keyframe, insert blank keyframe kat sini. Kita pergi kat library kita. Kita ada cari missile missile ni. Okay. So letak kat sini. Kita zoom sikit. Oops. Okay. Apa saya nak buat? Saya nak dia missile ni mungkin dekat bawah spaceship tu. Kita buat macam tu. Kita nak keluarkan daripada tengah-tengah ni. Kalau saya spaceship macam ni kan. Ni spaceship dekat bawah dia tu. Kita lock dulu spaceship ni. Okay, so missile ada dekat sini. Dan kita buat classic twin. So dia automatically convert missile ni lah. Twin 4 ni sebenarnya missile. And then kita pergi dekat dia tembak dalam 2 saat. Insert keyframe. Insert keyframe. Lepas tu kita bawa dia ke sini. Okay, kita tengok apa jadi. Tembak. Okay, dah tembak. So kat sini kita buat apa? Kita just insert blank keyframe. Habis. And then remove classic twin. Okay, kosong itu. Jadi ni tembak. Okay, sekarang ni kita pergi balik kat biskut pecah. Kita insert keyframe kat situ. Okay. Lepas tu dekat sini insert keyframe lagi. Kita remove classic twin. Okay, apa yang saya nak buat kat sini? Saya nak tukar dia punya instant ni. Saya nak swap swap symbol. Pergi kat biskut pecah. Bila dah sampai sini baru dia pecah. Okay, tapi dia play banyak kali kan? So kita pastikan dia play only once. Boom, pecah. Okay, last sekali. Kita nak buat dia letupan. So dekat letupan tu kita buat satu layer. Dekat sini atas bawah biskut pecah. Explosion. Okay, insert blank keyframe. Kat sini. And then pergi dia balik kat library. Cari mana explosion.
Okey, ini dia. Explosion Okey, macam tu. Tak sini. So, apa saya buat? Saya klik kasih twin. Okey. Explosion dia mungkin dalam 1 saat saja. Insert keyframe. Yang ni insert dalam keyframe. Kita nak tutup je. Remove twin. Okey. Boom. Okey, tapi explosion ni kalau anda perasan dia tak mula daripada kecil kan. So, apa yang saya nak buat, saya ambil transform tool, saya kecilkan dia dulu. Okey. Dia off dulu. Biskut pecah ni. Macam tu. Yang ni jadi besar pun. Okey. So, apa yang saya buat kat sini, boom, dia akan pecah. Kalau anda nak tambah efek yang lagi best, mungkin dekat sini dia ada properties kita bolehlah buat tambahkan efek alpha kan. Alpha dia mungkin dalam 50% opacity dia. Boom, bau dia. Okay. Kalau kita nak dia fade away pun boleh. Kat sini, kita tarik sikit. Tekan keyframe ni. Yang ni kita insert keyframe. Kita nak dia fade. Alpha, kita buat dia kosong. Macam tu. Dia besar sikit. Okay. So, apa jadi? Dia fade macam tu. Ada orang suka efek macam tu, ada orang tak suka. So, ikut masing-masing taste. Okay. Okay, kita tengok balik. Boom. Pecah. Boom. So, mungkin waktu dia hit ni terlalu lambat. So, saya tolak sikit sini lah. Boom. Okay, macam tu. Okay, dia kena ada sound effect bila kita buat ni. Kan? So, last kali kita nak letak sound effect. Tak payahlah saya pakai mulut saya buat sound effect tu, kan? Okay. So, macam mana nak letak sound effect? Okay, kita pergi balik dekat sini. So, kat sini ada audio Audio. Kalau kita tengok ni, ada background music. Ada explosion punya tu, background. Dan blaster pun ada. Okay, so kita pergi kat library. Okay, kita tarik semua ni, MP3 ataupun wave, masukkan library. Okay. Okay, so yang ada explosion yang lain tu tak boleh nak import pula. Okay, explosion, meletup. So, mungkin dekat sini. So, mungkin explosion tu kita nak buat dia dekat sini. Set keyframe. Pergi dekat properties. Cari sound. Cari explosion. Okay. Okay, tekan enter. So, yang ni boleh keyframe. Kita punya audio ni kita boleh buat layer baru juga, tapi saya saja nak tunjuk lah pada layer yang sama. Okay, so dekat background ni pun kita boleh letak sound effect. Contoh macam ni, background music. Okay, so jangan lupa kita save dulu and then tekan Ctrl Enter. Okay, so dah siap. Selamat mencuba. Terima kasih semua.